Apapun kepada yang baru sampai, selamat datang ke promosi Kerah Malaysia 2014. Apa yang anda sedang tonton, anda tengah tengok ni adalah persembahan daripada kumpulan virus. Bagi yang tepuk tiket untuk kumpulan virus. Wow, nenek-nenek semua terhibur ya. Mama-mama, ibu-ibu, mami-mami, umi-umi, selamat datang ya. Juga kepada bapa-bapa, ayah-ayah, abah-abah semua, selamat datang eh. Atuk-atuk semualah, ladies and gentlemen, brother-brother, sister-sister, madam-madam. Okey, anda bersama dengan kumpulan virus, dengan lagu-lagu yang komersial. Pastinya terhibur oleh segenap yang menyaksikan. Okey, orang Cina terhibur eh, orang putih terhibur, orang Melayu terhibur, dan semua terhibur, tak boleh. Dan kumpulan virus ini diuruskan oleh Cik Rahmat di hujung sana. Okey, itu Cik Rahmat. Tepuk tangan untuk Cik Rahmat. Ya. Yeah. Okey, mana tahu lepas ni nak kahwin ke? Eh? Nak buat birthday ke? Nak buat majlis kesyukuran untuk ulang tahun perkahwinan ke? Nak bersanding lagi? No problem. Okey, untuk hiburan ataupun anda nak juga persembahan ini berada di majlis anda, bolehlah hubungi Cik Rahmat untuk tempahannya. Nombor telefon Cik Rahmat 013-740-6639. Saya ulangi 013-740-6639. Sila hubungi. Ya, tapi kena bayar orang bil eh. Kena top up lah. Ini bukan talian bebas tu. Alright, kita berkenalan dengan pemain gitar di sebelah kanan. Juga rakan saya satu kampung ketika dulu. Kenalkan kepada anda gitaris Kim. Macam Kid More lah. Gary Moore kan, dia Kid Moore. Alright, sebelah kiri kita juga orang yang cukup berpengalaman luas dalam bermain pinano. Ya, yeah, baik itu dia. Kita berkenalan dengan Brother Shaw. Ada nak main lagu putih. Tak kisahlah. Okey. Dan penyanyi kita anak kepada Cik Rahmat, Z-Rahmat. Mana dia? Dan seorang lagi namanya lebih kurang ada H dekat depan, Haziq Rahmat. Ya. Yeah. Okey, kita terus bersama dengan persembahan yang cukup menghiburkan. Sekali lagi bagi tepukan gemuruh untuk kumpulan Z.